Hello guys, welcome back to my channel Syafiq Rage. Nampak intro aku lain sikit kali ni kan. Sebab video kali ni aku nak buat video POV wedding. Maksudnya aku nak bawa korang jalan-jalan tengok macam mana aku shoot wedding photography. Okay, so aku tak nak buang masa lah. So korang layan intro dulu geng. Tegak sikit. Okey, senyum. Cuma yang gelak, senyum je. Senyum. Okey, sarung cincin dulu lah. Ha? Bunga letak je. Senyum, senyum. Senyum. Pandang kamera satu, pandang kamera. Pandang depan. Pandang depan, senyum. Beli kot saya tak. Satu lagi, senyum. Azhar tengok kamera, senyum. Pengen kamera, senyum. Satu, dua, tiga. Okay, alright. Ada satu lagi. Bagi je lah, bagi je. Dua-dua kena pegang. Bagi center lagi. Okay, alright. Okay, pandang kamera, senyum. Satu, dua, tiga. Senyum lagi, satu, dua, tiga. Pandang each other. Senyum, satu, dua, tiga. Okay, alright, dah. Alright. Okay, salam pula. Salam ni lama kena sejam salam. Tak, sekejap lah. Okay, salam.
Timer tu je. Okay, salam. Cium tangan. Okay, pose. 10 minit. Okay, pose. Senyum je, senyum je. Smile. Okay, jap. Okay, jap. Sabar. Okay, mobile grapher dah? Ah, belum. 30 minit lagi. Oh, kangkang pun tak dengar. Sabar, sabar. Okay, senyum. Pandang kamera. 1, 2, 3. Satu lagi. Gelak sikit. Gelak sikit. Itu kan? Okay, alright. Ah, ya, macam tu. Ah, okay. Ah, letak dekat ni je. Ah, tapi ah, ah, ya, yes. Okay, macam tu je. Ah, macam tu je. Okay. Jangan satu. Ah, tengok saya dulu. Senyum, senyum. Jadi tuan-puan sekarang ini dapat kita saksikan yang diselamatkan. Okay, mana kamera satu? Okay, senyum. 1, 2, 3. Satu lagi. 1, 2, 10. 1, 2, 3. Satu lagi. Senyum. 1, 2, 8. Eye contact satu. Mana si ada? Senyum, senyum. Okay, lagi. Satu lagi. Senyum. Pandang si ada. Senyum. Okay. Dah, alright.
Okay, go.